Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Jovinia Jemlajim dalam Berita Pagi Sabah edisi Selasa 30 April 2024. Penganjuran Pesta Keamatan perlu dimanfaat untuk mempromosikan keunikan daerah-daerah di negeri ini sebagai inisiatif memajukan lagi sektor pelancongan. Usaha itu selaras wawasan kerajaan negeri untuk menjadikan Pesta Keamatan sebagai salah satu produk pelancongan yang berupaya memacu ekonomi Sabah. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Dr Jeffrey Kitingan berkata, pesta keamatan bukan sahaja menonjolkan tradisi masyarakat tempatan, terutama kadazan, dusun dan murut, malah turut mengetengahkan keunikan sambutan di peringkat daerah. Kita mahu supaya perayaan pesta keamatan di peringkat daerah ini mengambil kira kelebihan dan potensi-potensi daerah itu dan mempromosikannya melalui uh, apa ini pertandingan-pertandingan untuk ada umpama banyak. Datu Jeffrey yang juga pengurusi jawatan kuasa induk perayaan pesta keamatan 2024 berkata demikian selepas menjadi tetamu rancangan kami bah ini di Kota Kinabalu. Dalam perkembangan sama, beliau memaklumkan daerah Ranau kini siap sedia menghoskan pelancaran Pesta Keamatan Peringkat Negeri pada 1 Mei ini. Justru, orang ramai dinasihati supaya sentiasa menjaga keharmonian sepanjang penganjurannya. Penganjuran sambutan Hari Raya Aidilfitri platform untuk rakyat mengeratkan ikatan silaturahim tanpa mengira kaum dan agama. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Tetingan berharap platform itu dimanfaatkan sepenuhnya bagi mengukuhkan perpaduan dalam kepelbagaian agama dan budaya di negeri ini. Di bulan Syawal ini, warga Perayu KPM uh, telah mengambil kesempatan untuk mengeratkan lagi istirahat rahim sesama warga samada daripada kalangan pelajar-pelajar, para ibu bapa dan warga pendidik dan saya yakin bahawa ini merupakan satu uh, program yang sudah pasti akan uh, memberi ketenangan kepada semua. Datu Nizam berkata demikian selepas merasmikan sambutan Hari Raya Aidilfitri Anjuran Pra Universiti Kementerian Pendidikan KPM di Kolej Tingkatan 6 Tawau. Lebih 500 orang termasuk guru, pelajar, ibu bapa dan pemimpin setempat hadir memeriahkan majlis berkenaan. Sementara itu, lebih seribu orang memeriahkan Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Timbalan Bendahari Agung Parti Gagasan Rakyat Sabah Gagasan Rakyat Datuk Muhammad Tahir Pico di Tawau. Majlis dihadiri Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Jinor ini turut diserikan dengan penyampaian sumbangan kepada anak yatim dan asnaf. Kita di Tawau ni banyak uh, berbilang kaum juga. Jadi kita uh, apa ni? Uh, yang kita pentingkan di sini adalah silaturahim ya, antara sesama uh, kita ya. Se uh, jadi kita harapkanlah supaya perbaduan ini kekal. Persatuan Masyarakat Brunei Sabah PMBS akan memanfaatkan dana yang dikutip Yayasan Dang Sanak untuk membantu ahlinya dari aspek pendidikan, kebajikan dan kemasyarakatan. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif, merangkap Presiden PMBS berkata, ia sebagai inisiatif dan pemudah cara bagi kerajaan untuk menyediakan bantuan kepada golongan memerlukan. PMBS ini uh, tugasnya salah satu ialah sebagai pemudah cara kepada kerajaan dalam menyalurkan maklumat dan uh, memberikan informasi berhubung dengan apa yang telah kerajaan bantu dan kita salurkan. Misalnya dari sudut uh, inisiatif pendidikan. Datu Arifin berkata demikian kepada media semasa majlis sambutan Hari Raya Aidilfitri PMBS di Kota Kinabalu. Beliau turut memaklumkan PMBS akan menganjurkan Festival Ambuyat sebagai kesinambungan kepada Festival Baurung-Urung yang dianjurkan dua tahun sekali. Turut diperkasa penerbitan, kajian serta penyelidikan berkaitan masyarakat Brunei di Sabah dari sudut kebudayaan, kesenian, tradisi, sejarah dan bidang-bidang lain berkaitan. Persatuan Bisaya Bersatu Sabah PBBS bercadang untuk memperagakan pakaian tradisi perkahwinan masyarakat Bisaya semasa festival kulintangan diadakan. Ia bertujuan memberi pendedahan kepada generasi muda mengenai adat dan tradisi perkahwinan masyarakat Bisaya. Presiden PBBS Datu Ruslan Muharam berkata, inisiatif itu juga bagi menggalakkan masyarakat Bisaya membudayakan pemakaian pakaian tradisi semasa majlis perkahwinan sekaligus mempertahankannya daripada pupus di telan zaman. Bisaya merupakan suku kaum asli yang telah menetap di Borneo Utara sejak beribu tahun lalu. Datu Ruslan menyatakan demikian ketika berucap merasmikan penutupan Festival Kulintangan di Beaufort. Festival tersebut akan diperluas penganjurannya ke peringkat daerah pada masa akan datang. Naik taraf daerah kecil Su kepada daerah penuh turut memberi impak kemajuan kepada kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Tulid. Ia termasuklah usaha menaik taraf status klinik kesihatan desa merampok kepada klinik kesihatan yang merupakan kemudahan penting penduduk luar bandar. Tulip ini sendiri pada ketika ini kita telah pun uh, dapat satu pembangunan impak uh, tinggi daripada klinik, ya. uh, klinik kesehatan klinik desa naik taraf kepada klinik kesehatan di mana uh, ini yang pertama lah kalau dulu memang kita tidak punya uh, klinik kesehatan. Datuk Flovia yang juga pembantu menteri pembangunan masyarakat dan kesejahteraan rakyat turut berharap agar semua klinik kesihatan di kawasannya dapat dinaik taraf bagi memberi perkhidmatan kesihatan lebih baik. Beliau ditemui media selepas merasmikan sambutan pesta keamatan mukim-mukim Dun Tulit di Dewan Kampung Luanti, Keningau. Kerajaan Negeri sentiasa komited melaksanakan pelbagai program pembangunan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Gumgum. -Gum. Ini dapat dilihat menerusi pelaksanaan projek rumah Mesra Sabah Maju Jaya dan projek naik taraf jalan di kawasan Libaran bermula dari Batu 32 ke Bandar Sandakan yang kini siap 70%. Adun dilantik Datu Jafari Wali yang berkata, pelaksanaan program pembangunan itu jelas membuktikan keprihatinan kerajaan terhadap keperluan rakyat. Alhamdulillah, kita berterima kasih kepada pihak kerajaan terutama yang amat berhormat, Datu Seri Penglima Haji Haji Ji yang begitu sentiasa uh, prihatin, sentiasa menyayangi terutama rakyat di negeri Sabah ini. Kami webbing dilantik tidak akan tercicir dengan kami kita punya peruntukan adun, dengan projek-projek pembangunan. Beliau ditemui RTM semasa Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri di Sandakan. Majlis diadakan setiap tahun itu antara lain bertujuan mengeratkan hubungan silaturahim dan perpaduan masyarakat pelbagai kaum di daerah berkenaan. Seramai 650 pelajar sekolah rendah dan menengah di Tenam menerima bantuan keuangan RM100 manakala 14 pelajar di peringkat Institut Pengajian Tinggi menerima RM500. Penyerahan sumbangan disempurnakan pengurusi Yayasan Bank Rakyat YPR, Datuk Filip Lasimbang sempena program bantuan keuangan awal persekolahan di Tenam. Bercakap kepada media Dato Philip berkata sumbangan daripada YBR dan Persatuan Etnik Murut Timugon Sabah itu melibatkan jumlah keseluruhan RM76000. Kita harapkan supaya dia mendorong yang mendorong uh, students dan uh, ibu bapa untuk terus memberikan semangat kepada anak anak mereka untuk belajar dan juga ini uh, selaras dengan perancangan kita di Yasan untuk membantu uh, yang diumumkan oleh Perdana Menteri untuk menoktakan uh, kemiskinan. Banduan ini sedikit sebanyak telah meringankan. Uh, bebanan ibu bapak memandangkan buat masa sekarang kosara hidup semakin meningkat jadi telah banyaklah membantu uh, ibu bapak saya wakil um, pelajar IPT ingin mengucap ribuan terima kasih um, semoga bantuan ini dapat meringankan kami untuk membeli barang keperluan kami uh, disebabkan. Uh, barang-barang semakin lama semakin mahal. Terima kasih sama yang sama pak. yang bagi bantuan. Saya harap banyak lagi pihak yang boleh bagi bantuan sama orang-orang yang memerlukan. YBR dinobatkan sebagai Yayasan Terbaik 2023 bagi kategori perbankan oleh CSR Award Malaysia dan telah menerima anugerah kategori khas di Bumi Putra Business Excellence Award 2023 bagi mengiktiraf sumbangannya meningkatkan taraf pendidikan rakyat. Baik, saudara paparan itu mengakhiri perkembangan berita pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka.